好的，是看人家有广场的拍照。KLCC, KLCC. Istana KLCC. I. Mana sawah hudun? Dah mana? Hai, ada apa? Halo. Hai, hai. Tu suara lagi apa lula? Ada. Hai. Malai, ima malai. Oh, apa malai? Hai. KLCC on Hari Raya. Eid Mubarak of KLCC. Second day. This is second day. Aja second day either Malaysia Klvlogger KLCC. Hi, hi. Suara lo mia boleh masuk ni? Belum suara dia cile. Oh, acara ni sudah lah. Cepi masuk. Lah. Bukan.
Y vamos. Y vamos, monte. Yalla. Super nueva, ¿no? Todo era en yo. Kalau tu bukan nak tu bukan ni bawa ni tayar juga. Nee, alai cakap ni. Thank you.